maklumkan bahawa sehingga hari ini, Jumaat 27 Mac 2020, jumlah rakyat Malaysia yang masih terkandas di luar negara kian meningkat, iaitulah kini pada jumlah 3,468 orang di 61 negara. Jumlah ini menjadi semakin tinggi dengan peningkatan ketara rakyat Malaysia yang mendaftarkan diri di kedutaan-kedutaan besar Malaysia di Chennai sebagai mereka yang terkandas. Wisma Putra sedang berusaha gigih untuk terus menyelesaikan keadaan ini dan sedang bekerjasama dengan pelbagai pihak untuk membawa mereka pulang ke Malaysia. Ingin saya tekankan sekali lagi bahawasanya yang terkandas ini merujuk kepada rakyat Malaysia yang kebetulan berada di luar negara atas urusan kerja, urusan keluarga ataupun bercuti. Mereka telah mempunyai tiket penerbangan untuk pulang ke Malaysia tetapi tidak dapat pulang kerana halangan perjalanan atau syarikat penerbangan membatalkan mereka di penerbangan mereka disebabkan pandemik COVID-19 ini. Saya ingin jelaskan usaha memudahcarakan kepulangan ini bukan mudah. Terdapat beberapa cabaran dan halangan yang perlu kita tempuhi. Pertama, banyak negara telah mengisytiharkan lockdown ekoran penularan wabak COVID-19. Kerajaan Malaysia perlu berunding dengan kerajaan negara-negara terlibat bagi mendapatkan kelulusan pendaratan penerbangan. Setakat ini menerusi hubungan baik Malaysia dengan pelbagai negara, rundingan kita dengan sebahagian besar kerajaan negara-negara tersebut telah menemui hasil yang diharapkan. Namun, rundingan dengan beberapa negara pula, khususnya berkaitan isu domestik di sana, mengambil sedikit masa. Kedua, tiada langsung pesawat komersial dibenarkan untuk membuat penerbangan keluar masuk ke beberapa buah negara. Dalam situasi seperti ini, sekalipun kita perolehi kebenaran mendarat, kita masih perlu mendapatkan pesawat sewa khas pula. Alhamdulillah, buat masa ini, biarpun peruntukan kita terhad, kita telah berjaya mendapatkan bantuan ihsan daripada mereka yang sentiasa prihatin terhadap kebajikan rakyat kita, seperti syarikat-syarikat persendirian dan pertubuhan-pertubuhan termasuk sebagai contohnya MIC dan juga T7 Global Berhad bagi membiayai pesawat-pesawat khas untuk membawa pulang rakyat Malaysia ke tanah air kita dengan selamatnya. Saya juga ingin menekankan bahawa Wisma Putra mengambil serius terhadap laporan, surat, posting di media sosial dan komen-komen di laman Facebook resmi Wisma Putra khususnya daripada rakyat Malaysia di luar negara yang mendakwa bahawa Wisma Putra kononnya seolah-olah memilih kasih. Untuk makluman, Wisma Putra tidak pernah dan tidak akan sekali-kali mengamalkan diskriminasi. Di Nepal misalnya, kami sedia maklum bahawa terdapat 37 orang Malaysia sedang terkandas di sana. Justru saya telah mengarahkan pihak Kedutaan Besar Malaysia di Kathmandu untuk menghulurkan bantuan konsular yang sewajarnya. Pada masa yang sama, semua perwakilan Malaysia di luar negara telah diarahkan untuk membuat penilaian situasi krisis COVID-19 ini di negara-negara mereka. Ini termasuk risiko-risiko sama ada terdapat keperluan untuk pulang ke Malaysia ataupun sebaliknya. Ini harus dimaklumkan kepada rakyat Malaysia di luar negara oleh semua perwakilan Malaysia setiap hari. Wisma Putra juga mengambil maklum bahawa terdapat segelintir pihak mempersoalkan
mengapa Wisma Putra mengutamakan negara, misalnya yang hanya ada 3 orang rakyat Malaysia terkandas berbanding negara-negara yang ada lebih ramai rakyat kita. Perlu saya jelaskan, sebahagian negara masih membenarkan pesawat komersial keluar masuk. Maka bantuan yang dihulurkan oleh perwakilan Malaysia di luar negara termasuk mendapatkan jadual penerbangan baru ke Malaysia dan bukanlah penghantaran pesawat sewa khas ke negara tersebut. Manakala di negara yang tiada langsung pesawat komersial keluar masuk, Wisma Putra sedang berusaha mendapatkan sejumlah peruntukan tambahan sebanyak lebih RM19 juta ringgit bagi membawa keluar rakyat Malaysia yang terkandas. Penting juga untuk saya maklumkan, jumlah ini tidak terpaksa rakyat Malaysia di Amerika Syarikat dan di United Kingdom. Ini adalah kerana masih ada penerbangan komersial keluar masuk ke dua-dua negara ini. Jadi saya merayu kepada rakyat Malaysia di sana untuk mendapatkan penerbangan pulang secepat mungkin sebelum sekatan perjalanan dan penggantungan sepenuhnya penerbangan berkuat kuasa. Dalam hal ini, saya ingin menyeru agar semua rakyat Malaysia berdaftar dengan pihak kedutaan kita di sana bagi membolehkan bantuan sewajarnya diberikan. Pada hari Jumaat yang penuh barakah ini, sukacita saya ingin memaklumkan dan berkongsi dengan rakyat Malaysia sedikit khabar gembira mengenai usaha membawa pulang rakyat Malaysia yang sedang terkandas di luar negara buat masa ini. Untuk makluman tuan-tuan, puan-puan sekalian, hasil komunikasi di antara Yang Berhormat Menteri Luar Negeri Malaysia dengan Yang Berhormat Menteri Luar Negeri 2 Negara Brunei Darussalam pada 26 Mac 2020 ini, Kerajaan Brunei telah menyatakan persetujuan untuk membenarkan sebahagian rakyat Malaysia yang terkandas di Kaherah, Mesir menaiki pesawat Kerajaan Brunei dari Mesir ke Brunei selaras dengan misi repatriasi rakyat mereka yang dijadualkan pada hari Sabtu esok 28 Mac 2020. Bagi memastikan perkara ini berjalan dengan lancar, kementerian ini melalui Kedutaan Besar Malaysia di Kaherah sedang berkomunikasi rapat dengan pihak Kedutaan Besar Brunei di Kaherah mengenai pelan repatriasi ini. Sehingga hari ini 27 Mac 2020, seramai 86 rakyat Malaysia dilaporkan masih terkandas di Kaherah, Mesir. Namun demikian, disebabkan kapasiti penerbangan Kerajaan Brunei yang terhad, hanya seramai 51 orang rakyat Malaysia sahaja dibolehkan menaiki penerbangan tersebut. Dalam hal ini, keutamaan diberikan kepada warga emas dan pelancong rakyat Malaysia untuk pulang ke tanah air. Penerbangan ini dijangka tiba di Bandar Seri Begawan Brunei Darussalam pada hari Ahad 29 Mac 2020 jam 8.40 pagi. Bagi pihak Kebawahduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Kerajaan dan seluruh rakyat Malaysia patik menjunjung kasih kepada Kebawahduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muazzaddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar As-Saifuddin Sa'adatul Khairi Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam di atas perkenan kebenaran 51 rakyat Malaysia untuk turut serta pulang menaiki pesawat yang dihantar oleh Kerajaan Brunei Darussalam ini. Dalam hal ini, Wisma Putra sedang giat mendapatkan maklumat lanjut mengenai proses lanjutnya bagi rakyat Malaysia setibanya mereka di Brunei Darussalam kelak.
Perkara ini akan dimaklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam kadar yang segera. Ingin juga saya kongsikan di sini mengenai kepulangan 162 orang rakyat Malaysia dari Ho Chi Minh City, Vietnam, iaitu pada hari Khamis semalam 26 hari bulan Mac 2020 menggunakan pesawat Malaysia Airlines MAS yang telah diselaraskan oleh Pejabat Konsul Jeneral Malaysia di Ho Chi Minh dengan kerjasama Kedutaan Besar Malaysia di Hanoi. Kesemua mereka ini merupakan pelancong yang terkandas di Ho Chi Minh City, Vietnam. Akhir kata, saya sekali lagi ingin menyeru dan mengalu-alukan mana-mana pihak yang prihatin untuk tampil membantu Wisma Putra dalam usaha kerajaan membawa pulang rakyat Malaysia ke tanah air dengan selamatnya. Yakinlah bahawa keutamaan Wisma Putra adalah untuk memastikan kebajikan, keselamatan dan kesihatan rakyat Malaysia di luar negara yang masih terkandas dipelihara dengan sebaik mungkin. Jadi oleh yang demikian, kami sedang berusaha agar lebih ramai akan dibawa pulang ke Malaysia dengan kadar yang segera. Sama-samalah kita berdoa hadrat Allah Subhanahu Wa Taala agar penerangan perancangan usaha kita ini yang kita lakukan ini akan terus dipermudahkan dan akhirnya semuanya akan berjaya kita bawa pulang. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum, salam sejahtera.